Sekarang ni saya nak cerita pasal sweep, kan? Sweep ni adalah terma apabila sebuah pasukan disapu 4-0 dalam playoffs. Siapa calon-calon anda semua yang mungkin menyaksikan ada senario kena sweep first round ni? Saya akan cakap Bulls, Jazz, Nuggets, ini semua kena sweep lah. Hawks ni saya rasa calon paling teruk gentleman sweep lah. Calon terbaik untuk kena sweep adalah New Orleans Pelicans. Pelicans. 4-1 dia sweep juga? Gentleman sweep. Mus? Tapi bagi saya, macam saya cakap tadi, kalau Hawks tak dapat menang second game ni, kita akan nampak sweep juga dekat sini. Miami akan cruising 4-0 to the next round. Tapi selalunya, dia macam ni tau. The NBA teams, walaupun diorang kuat, ataupun bila diorang tahu diorang memang another level, dia dah menang 3 game tu, dia orang akan let go 1 game tau. Sebab dia orang tak nak that high intensity and tak nak injurekan player-player dia orang. So, selalunya dia akan kalau kita nak cakap macam tu, ada juga team-team yang suka nak sweep ni. Kerana bila dia orang sweep, dia orang ada that rest. Length of rest yang dia orang nak sebenarnya. So, bagi saya team macam Miami Heat, team macam Milwaukee Bucks, team macam sebut je lah Golden State Warrior lah sebut. Tak payah nak humble sangat lah, awak bukan humble. Golden State Warrior, mereka memang aim untuk mendapatkan rest yang panjang sebelum second round. So saya rasa saya tak cakap macam Miami Heat akan gentleman sweep, tapi sebab disebabkan that kind of play, dia orang memang nak sweep. Tapi bercakap pasal sweep kan, ingat tak tahun lepas yang ada seorang Muhammad fan Suns tu, Suns is poor. No. Tak tengok? Tapi saya tak ingat. Bukan tak pernah tengok, saya tak ingat. Tapi saya ingat bila cerita pasal 4, antara banyak tim yang Nabil sebutkan, Chicago Bulls tu. Yep. Kebarangkalian untuk diorang kena sweep tu sangat tinggi. Kerana berbeza dengan pasukan-pasukan lain dalam playoffs ni, tak silap saya, hanya Bulls saja yang pernah kena sweep dalam regular season dengan Bucks. 4-0 rekod diorang. Jadi itu bukan calon utama bagi saya lah yang kena sweep. And Bulls ingat kita pernah bincang pasal Bulls, diorang tak pernah menang dengan tim kuat. Betul. Itu pun memang stats yang terbukti yang season ni diorang lawan top 4 team dekat East, semua dekat dengan West. Dan penanda aras yang paling tinggi. Saya saja nak sebut sini sebab suka tengok korang sweep meja kan. Bulls tewas dengan Bucks di NBA Rabu. Kena sapu juga. Tapi bila bercakap pasal Bulls kan, antara sebab yang diorang nak kena sweep lah nanti dengan Bucks ni, ketiadaan Lonzo Ball. Itu je lah. Itu antara dan kunci penting lah. Dan kehilangan DeMar DeRozan. DeRozan. So, saya cakap kat playoffs ni, kita nampak betul-betul player tu solid ke tak. So, DeMar hilang. First game hilang. Dia cakap dia akan datang balik game tu. Dia akan cakap dia takkan shoot se-efficient macam tu kan. 6 daripada 25 kan? 6 daripada 25. Betul lah.